Apa tu? Luggage. Ha? Macam luggage. Oh, iya ke? Lah, sarung-sarung ni. Inilah Wan, saya punya pilot. Pilot jet saya. Dia ni dulu fighter pilot. Time perang Jepun. Dia nak tahu. Wah, tengok sarung ni. Dia rasa kotor ni sarung ni, Wan. Langgar tayar kau terbang. Oh, langgar tayar. Langgar tayar kau terbang. Betul tak nono tu, Wan. Wah, look at that. It's a trunk lah, Wan. Look how nice. Wow, look at that. Tengok. Oh, so it's a trunk. Jadi boleh buka-buka. Look at one. Ada I punya ni lagi tau. Apa, saya punya signature lagi tu kan? Chef Wan. Tu dia. Special for chef. Tu dia. Cuba sikit. Tu dia dah siap. Oh, dia macam ni kan? Tu dia. Bukakan mata ni. Yang ni pula. Oh, jadi macam trunk bag ni, Wan. Tengok kita boleh susun macam belak. Ada laci ni. Wah, oh, bestnya. Tu dia. Tengok tu. Macam ada laci bertingkat-tingkat. Macam ni boleh letak bangkit sagu. Biskut kelapa. Kuih tart hai. Kalau saya pergi demo, Wan. Ni letak bawang merah. Bawang putih. Bawang besar. Tengok asam jawa. Kan, sambil masak ni kan. Buat demo. Ni Cik Jah. Kita nak ambil bawang sikit. Wan! Bawang! I know, Jan! Korang pergi ambil tu kan? Yes. Wah, bukan saja pakaian. Tapi kalau anda nak beg untuk buat pakaian pula. Look at that. You can put your underwear, bra, stocking, macam-macam lah kan, girdle. Tu, look at that. Oh, berlapis-lapis. Tengok, kalau kita macam suami isteri pula. His and her. Sebelah ni laki kau je tau. Ni bini kau punya pula. Laki bini. Ataupun laki, mistress macam mana kan? Perempuan simpanan. Dia lirik kat sini pula. Macam-macam. So, macam boleh buat, Wan? Dia boleh tutup, dia boleh zip balik. So, benda tu tak terkeluar. Wah, kalau I busy, so banyak kali duduk kan kat office buat ini kan barang-barang kita boleh tak surat tau. Supaya ni macam office kan. Ni tengah tag ni. Tengah tag. Okay, cuma one secretary, can you please bring my memo? Why put check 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 sini? Kau berlakon sikit one. Wah, mentang-mentang bayar gaji fighter pilot ni kan. Dia one pun angkat sini. Aku pun ambil bagi. So, aku pun tengoklah memo-memo ni semua. We actually have this place fantastic tau. Yeah. Macam-macam. And I think for professional people, kalau makeup artist pun kan, boleh letak-letak macam mana. For celebrity pun kalau beli, boleh buat macam benda-benda rambut, kalau macam hairdresser, benda-benda untuk pergi ni. Tak kira a lot of professional people can use this. So, kalau macam driver pula nak pakai apa pun letak kan? Dia boleh letak sabun basuh kereta. Vacuum. Kenapa? Macam boleh letak. Kalau mak aku boleh letak gigi. Cik Ani boleh letak gigi palsu lagi. All the denture. Fabulous. Tu dia penonton ya. Jika some of you wanted this bag, nak beli sekarang, this is the latest orang kata collection daripada Tumi untuk dia orang punya spring 2000 and apa ni, what you call that, 21 spring collection. This trunk, of course, they have many other things as well. And it's so beautiful. It's so solid. Bayangkan, look at that. Macam ni kalau kapal terbang meletup, Wan, kau rasa pun dah hancur. Aku dah hancur tapi bag aku tetap. And lagi, supaya terlapuh. Look at that, tu dia. Solid tu, Wan. Look at that. Lepas tu, we can just pull hang. Sampai berlaku, cik sikit, Wan. Nak berlakon. Okay. Dia berlaku. Bye.